Masyarakat Melayu kaya dengan pelbagai jenis kuih tradisional. Tidak dilupakan juga kuih muih tradisional diraja. Di Pahang, terdapat beberapa jenis kuih tradisional diraja yang terkenal seperti puding raja, jeneral mabuk dan bunga tanjung. Namun, tidak ramai yang tahu tentang kewujudan kuih muih ini. Dokumentari ini akan mengupas lebih lanjut tentang warisan makanan tradisional ini. Kuih Tonjet merupakan kuih tradisional diraja Pahang. Tonjet bermaksud mengangkat kedua-dua tumit kaki seseorang untuk mencapai sesuatu yang terletak pada paras yang agak tinggi. Jadi, nama tonjet ini sinonim dengan nama kuih kerana bentuknya mempunyai tiga kaki dan di tengahnya naik sedikit seakan-akan berjengket. Warna kuih ini yang kuning keemasan dan berkilat mampu menarik minat masyarakat luar dan dalam untuk merasainya. Kuih tonjet ini sudah tidak didapati walaupun di Bandar Pekan itu sendiri. Kami telah menemui Encik Azman, iaitu seorang pesara Muzium Pahang. Salah seorang ahli keluarganya, iaitu arwah nenek beliau, pernah tinggal di istana dan telah mempelajari cara membuat kuih ini. Encik Azman tinggal bersama-sama dengan nenek beliau ketika dia berumur 10 tahun dan telah mempelajari cara pembuatan kuih ini dari neneknya pada tahun 1950-an. Beliau juga menyatakan kuih ini mendapat permintaan yang kurang. Kurang permintaan. Ini dapat dibuktikan bahawa kebanyakan anak muda tidak mengenali kuih tonjet. Melalui kajian ringkas di Twitter dan Instagram, ramai orang tidak mengenali kuih ini. Pada mulanya, kuih ini telah dihasilkan mengikut permintaan dan citarasa Duli Yang Maha Mulia Sultan Ahmad Al-Mu'azzam Shah Ibni Almarhum Bendahara Ali, iaitu Sultan pertama bagi negeri Pahang yang memerintah dari tahun 1882 sehingga tahun 1914. Pada ketika itu, kuih ini hanya dihasilkan apabila terdapat majlis atau jamuan di istana sahaja. Hanya masyarakat yang pernah tinggal di istana tahu tentang cara dan teknik yang betul untuk menghasilkan kuih tonjet. Pada ketika itu, kuih ini tidak terkenal kerana ramai orang tidak tahu menggunakan teknik tiga jari dalam menghasilkan bentuk tonjet. Kuih ini dia tak terkenal kepada orang pandai nak membuat. Nak cekar tiga. Peralihan zaman telah menyebabkan kuih ini bukan sahaja dihidang untuk jamuan di istana, tetapi mendapat permintaan luar untuk majlis-majlis perkahwinan di sekitar Bandar Pekan. Selain itu, Puan Mimi Seraya, iaitu isteri kepada Encik Azmat, memberitahu bahawa ibu saudaranya pernah tinggal di istana. Jadi, kaedah pembuatan kuih tonjet ini diturunkan kepada ibunya dan seterusnya diwarisi kepada Puan Mimi Seraya sendiri. Untuk menghasilkan kuih tonjet ini, kita hanya memerlukan telur ayam yang diambil kuning sahaja dan air gula. Kuih tonjet ini selalunya dihidangkan bersama beberapa kuih yang lain seperti jala emas dan puding raja. Untuk pengetahuan umum, pada asalnya kuih ini mempunyai rasa yang sangat manis. Namun, pada masa kini, rasa manis kuih ini telah dikurangkan bagi menepati amalan gaya hidup yang sihat. Tambahan pula, jenis telur yang digunakan dalam menghasilkan kuih ini adalah kuning telur ayam sahaja. Pada masa dahulu, warna kuning kuih tonjet ini adalah lebih menyerlah kerana jenis telur yang digunakan ialah telur ayam kampung berbanding pada masa kini yang menggunakan telur ayam komersial. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut tentang kuih ini, kami telah menemui sebuah buku yang bertajuk Air Tangan Tengku Puan Pahang Masakan Tradisional Pahang yang diterbitkan pada 2005. Buku tersebut mengandungi resepi kuih tonjet. Buku ini telah diterbitkan oleh Tengku Puan Pahang sendiri, iaitu Tengku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti Almarhum Al-Mutawakil Allah Sultan Iskandar Al-Haj. Encik Aziminuddin Muhammad Arsyad adalah salah seorang penduduk asal Pekan yang mengetahui tentang kuih tradisi ini. Kini, tiada lagi orang yang membuat kuih ini bagi tujuan perniagaan kerana kaedah pembuatannya
hanya diketahui oleh generasi terdahulu. Samping itu, kesedaran dalam kalangan generasi muda juga berkurang dan menyebabkan kuih tradisi ini tidak dikenali dalam kalangan masyarakat luar. Salah satu cara penyelesaian masalah ini adalah salah seorang ahli keluarga yang tahu cara pembuatan kuih ini perlu mengajar ahli keluarga mereka yang lain untuk membuat kuih tonjet. Selain itu, sedikit ubah suai mungkin dapat menarik minat generasi muda untuk mencuba kuih ini. Oleh itu, kuih ini wajar dipertahankan sebagai warisan tradisi makanan Melayu walaupun jarang ditemui pada hari ini. Usaha seperti Hari Warisan boleh mengetengahkan kembali kuih-kuih lama yang sudah dilupakan seperti kuih tonjet ini.